Bos. Hai bos. Kereta nak servis apa? Oh, I punya kereta ni bila I driving, okay. Dia belakang macam ada mau joget-joget sikit lah. I pun tak tahu apa problem lah. You rasa kenapa? Okay, kalau biasa macam ni lah. Yelah, absorber biar suara rosak lah. Okay. Itu suara bunyi lah. Okay, kalau absorber sudah rosak mesti mau tukar betul? Ya, yeah, betul. Tapi mau tukar ni sudah ujung-ujung bulan duit pun tak apa-apa nak ada. You punya absorber harga mahal tak? Tak. Harga berpatutan. Oh, lagi dia kualiti boleh tahan lah. Okey, apa brand? Oh, itu brand KSW brand lah. KSW. Ya, lagi dia heavy duty lah. Okay. Kalau bos belakang nak hantam semua banyak berat dia barang pun tak ada masalah. Kalau boleh macam tu okey juga sebab saya pun memang selalu hantar barang-barang juga. Oh, okey. Okay. Boleh. Boleh lah, kita pasang lah. Okey, bos, kereta masuk dalam lagi lah. Alright. Okey. Ya bos. Nah, itu yang KSW brand dia Asoba. Oh, okey. Wah, design memang cantik ah, color pink eh. Ya, kerana dia heavy duty special design lah. Oh, okey okey. Tengok dia punya produk pun banyak solid ah. Nah, mesti okey punya. Okey, boleh lah pasang ah. Okey, boleh. Okey. Okay. Bos. Okey. Kereta sudah siap. So bos sekarang boleh test drive dulu lah. Okay. Tengok dia itu suspension macam mana. Bos boleh boleh pakai feel dulu lah. Boleh. Alright. Okey. Okay. Bos, yes. Macam mana? Okey, tadi saya sudah test drive KSW Absorber memang terbaik bos. Okey. Biasa I punya klien mari sini, saya pun recommend KSW brand inilah Asoba bagi dia orang. Dia semua customer pun bagi positive comment lah. Oh, bagi dia okay. Asoba heavy duty, okey lah, boleh tahan lah. Okey, ngam-ngam. So, kalau misalnya next time I nak tukar KSW lagi, I cari you ah. Boleh, mesti alright. Boleh. Okey? Okay, kalau ada you. Apa masalah, bos terus cari I lagi lah. Boleh. Saya settle bagi bos. Alright, thank you. Okay. Thank you for the service. Boleh. Thank okay. You, bos. Bye. Bye, see you. See you.